Siapa ada masalah macam ni, mesin basuh on, hidup, tekan start, tapi mesin tak menimbang. Sepatutnya mesin ni berpusing, betul tak? Tapi, bila kita pusing pakai tangan, baru dia nak bergerak. Apa masalah dia ni, eh? Jom saya kongsi. Okay, assalamualaikum semua. So, saya ada satu unit mesin basuh sharp, automatic 7 kilo Customer saya punya, hantar ke kedai. Dia kata masalah mesin basuh dia ni, okay, bila tekan on, hidup. Dia tekan start sepatutnya mesin masuk automatik dia mesti menimbang betul tak tapi untuk case mesin ni dia berdiam saja bila kita gerakkan dia punya kipas tengah-tengah ni baru dia nak gerak so dari pengalaman saya bila mesin masuk auto menghadapi case ataupun masalah macam ni kebiasaannya dia melibatkan kapasitor so dekat mana kapasitor jom kita kongsikan dengan anda kita tengok apa yang rosak dia dulu first sekali kita tutup plat dan cabut So, pergi dekat belakang mesin masuk, ada skru satu, dua, tiga, empat. Kita buka semua. Bila dah berjaya buka keempat-empat skru, kita kena buka dia punya cover ni. So, Alhamdulillah kapasitor uh, cover belakang kita dah berjaya buka. So standard uh, lokasi kapasitor dia akan duduk dekat area tepi sini bahagian dalam ataupun bahagian bawah. So untuk mesin basuh Sharp yang ini, kapasitor tu lokasi dia dekat sana. So ini ah kapasitor dia ni. Ha ini adalah lokasi kapasitor. Kita buka, bawa keluar, kita check dulu tengok sama ada kapasitor ni elok ataupun tidak. Untuk keluarkan kapasitor, kau orang tak perlu apa-apapun, kau orang hanya perlukan tool yang ini je. Tangan je, tarik je keluar, okey? Alhamdulillah. Ini rezeki namanya. <laughs> Kenapa saya kata Alhamdulillah namanya rezeki? Mesin basuh ni, rosak tak boleh berpusing. Mungkin bukan kapasitor yang rosak tapi wire kapasitor yang putus. So kalau kita buka tadi, tiba-tiba wire dia putus. Inilah namanya rezeki. Kalau korang buat sendiri, korang tak perlu tukar apa-apa barang, sambung dua line wire, Mungkin elok. Tapi tak apa. Saya sharekan juga dengan korang. Macam mana nak check kapasitor. So first kali kalau korang nak check kapasitor. Korang kena ada multimeter yang function kapasitor. Macam ni. So jadinya ini adalah kapasitor tester. So kita set pada UF. Kita test kita punya kapasitor. Cukup tak dia punya nilai dia. So kalau kita tengok kapasitor ni. Nilai dia adalah 13 UF. Jom kita ukur kapasitor ni cukup atau tidak nilai. Okay, sebelum korang nak testing kapasitor, apa yang saya boleh advise untuk korang semua, korang kena discharge terlebih dahulu kapasitor ni sebab kapasitor ni dia adalah komponen yang simpan power. So, kalau korang tak discharge kan dia, korang terus test dekat kapasitor, dekat kapasitor meter, saya takut nanti kapasitor meter korang rosak. So, macam mana cara nak discharge dia? Dua wire ni, kau sepatkan saja. Kalau ada letupan, Memasuk dia dah discharge satu tapi kalau tak ada letupan bermaksud kapasitor ni dah di discharge maksudnya dah tak ada power so jom kita ukur dia cukup tak nilai ok kita ambil prop negatif positif ok kapasitor meter ok so kita letak satu dekat warna kuning satu dekat warna oranye terbalik pun tak apa so sekarang ni bacaan dia adalah 11.9 UF so kalau ikutkan dekat sini bacaan dia semestilah 13 UF tapi dia ada plus minus 5%. So kapasitor ni masih lagi okey. So maksudnya kapasitor ni tak perlu ditukar. So apa masalah dia? So masalah dia macam saya cakap dari awal tadi. Masalah dia adalah wire putus. So kita try sambung dulu. Lepas tu kita tengok betul tak masalah tu melibatkan wire sahaja. <San> Okay, sebelum saya nak hidupkan, sebelum kita nak testing, nak tengok eh, uh, mesin basuh ni berjaya ataupun tidak, saya nak beritahu dekat korang semua sekali. Kalau korang nak servis aircon dengan bersih, mudah, nak DIY servis aircon, korang guna pencuci aircon ni lah. Pro ni. Jom kita test. Pasang balik kepala plug dan on kan. Kita on balik mesin basuh. Kita tekan start. Jom kita tengok adakah kapal pusat dia dah berpusing. Alhamdulillah, Puls starter dah berpusing secara normal Tanpa digerakkan dengan tangan Bermaksud confirm lah Masalah kena pusing dulu baru nak gerak tu Melibatkan kapasitor Cuma untuk kes yang ini Dia sangat-sangat beruntung Kapasitor tak rosak Cuma wire saja yang putus Sebab kalau kapasitor rosak Sintem dia sama Kita kena pusing pakai tangan Baru dia nak gerak So kalau korang nak jimat Korang DIY je